So, saya titipkan kepada Dr. Gayatri seterusnya rakan-rakan yang saya kasihi sekalian Baiklah, sebelum saya mulakan sesi pembentangan berdasarkan artikel yang telah kami analisis Saya ingin perkenalkan diri terlebih dahulu Nama diri beri, Nurul Azzafina Binti Hisham. Baiklah, selesai sesi pengenalan diri, saya teruskan dengan gerak kerja utama saja iaitu menghuraikan pengenalan dan latar belakang artikel yang telah kami analisis Baiklah, tajuk artikel kami ialah Tahap kesihatan mental dalam kalangan pelajar Institut Pengajian Tinggi Kajian Literasi yang telah ditulis oleh Sohana Mita Abdul Hamid dari College University Islam Antarabangsa Selangor. Baiklah, fokus utama artikel ini terbagi kepada dua. Yang pertama, menilai tahap kesihatan mental dalam kalangan pelajar universiti sama ada di institut, institut awam ataupun swasta. Dan seterusnya, um, ingin melihat sejauh mana tahap kesedaran terhadap isu ini boleh membentuk intervensi sosial yang lebih berkesan. Baiklah, seterusnya kita teruskan kepada uh, penjelasan tentang bahagian abstrak. Okey, dalam bahagian abstrak ni, penulis telah menjelaskan di mana ingin mengenal di beliau ingin mengenal pasti tahap kesedaran mental merupakan langkah awal bagi merancang program seperti sokongan keluarga, mentoring dan uh, pendidikan kesihatan mental. Baiklah, seterusnya um, Beliau juga ada menjelaskan bahawa kesihatan mental Bukan sekadar bebas daripada penyakit fizikal Tetapi melibatkan kesihatan minda dan sosial Baiklah, definisi yang telah dibawa oleh uh, penulis ini Telah disokong sepenuhnya berdasarkan rujukan yang tepat Di mana beliau menggunakan rujukan uh, Daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia tahun 1948 Okey, selesai fokus, selesai abstrak, kita teruskan dari dari segi struktur penulisan pula. Okey dari segi struktur penulisan artikel ni dah disusun dengan jelas di mana dia tulis bermula dengan aa, pengenalan isu kesihatan mental seterusnya pembincangan masalah faktor penyebab dan diakhiri dengan bagaimana penyelesaian tu berdicapai ha okey apa yang saya dapat simpulkan ialah bahagian ini menjadi asas kepada kesuhan artikel ini. Kerana apa? Sebab dia memberi gambaran awal bahawa kesihatan mental pelajar adalah penting dan dia perlu, dia perlu diberi perhatian oleh pihak universiti, universiti atau pembuat dasar. Baiklah, sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Alif Ikhwan Ismail dan saya akan membentangkan bahagian yang membincangkan isu serta masalah kesihatan mental dalam kalangan pelajar institusi pengajian tinggi berdasarkan artikel yang telah kami analisis. Penulis artikel menjelaskan bahawa masalah kesihatan mental tidak boleh disamakan dengan istilah gila seperti yang sering disalah tafsir oleh masyarakat. Hakikatnya, ramai individu yang mengalami gangguan mental masih mampu menjalani kehidupan secara normal. Antara gangguan yang sering dialami pelajar ialah tekanan jiwa, kebimbangan dan kemurungan. Masalah ini bukan sahaja berlaku di Malaysia, malah di seluruh dunia. Berdasarkan kajian Han dan Esberg pada tahun 2010, peningkatan masalah kesihatan mental dalam kalangan pelajar universiti berpunca daripada kurangnya pengetahuan dan kesedaran mengenai kesihatan mental. Ramai pelajar tidak tahu mengenai pasti tanda-tanda awal ketekanan atau kemurungan dan tidak tahu ke mana perlu mendapatkan bantuan profesional struktur hujan yang menunjukkan koherensi dan kesenambungan idea yang baik penulis turut mengagakkan bahasa formal dan nada neutral tanpa menyalahkan mana-mana pihak sebaliknya beliau menekankan kepentingan kerjasama antara pelajar, keluarga dan institusi bagi memastikan kesetaraan mental dapat dicapai Kesimpulannya, isu mental dalam kalangan pelajar bukan sekadar masalah individu tetapi juga masalah sosial yang memerlukan perhatian kolektif. Oleh itu, kesedaran dan pendidikan kesihatan mental perlu diperkukuh agar pelajar bukan sahaja mencemelan dari segi akademik tetapi seimbang dari segi emosi dan mental. Selain itu, penulis turut mengaitkan isu ini dengan persekitaran keluarga dan budaya masyarakat dalam kebanyakan keluarga. Pencapaian akademik lebih ditekankan berbanding kesejahteraan emosi. Keadaan ini menyebabkan peramai pelajar berasa tertekan dan gagal mengimbangkan keperluan mental dengan tanggungjawab akademik. Masalah kesihatan mental juga sering bermula sejak usia remaja. Jika tidak tangani dengan betul, ia boleh berlanjutan hingga ke alam universiti. Oleh itu, intervensi awal amat penting untuk mengelakkan pelajar terus terperangkap dalam kitaran tekanan dan kemurungan. Menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia, kesihatan mental ditakrifkan sebagai keadaan kesejahteraan di mana individu mampu menghadapi tekanan hidup, bekerja secara produktif dan mampu memberi semangat kepada masyarakat. Jika kesejahteraan ini tidak dapat dicapai, maka pelajar berisiko menjejahkan prestasi akademik dan hubungan sosial mereka dari segi analisis gaya penulisan, penulis menggunakan pendekatan ilmiah dengan menyusun hujah secara berperingkat bermula dengan pandangan penyelidik antarabangsa diikuti dengan statistik tempatan dan diakhiri dengan kesan terhadap pelajar. Hujah ini disokong oleh Tahir dan rakan-rakan pada tahun 2010 yang mendapati pelajar yang pernah mengalami kemurungan memiliki pengetahuan lebih baik tentang simptom dan rawatan berbanding pelajar yang tidak pernah mengalaminya. Ini menunjukkan bahawa kesedaran tentang kesihatan mental hanya meningkat selepas seseorang melalui pengalaman itu sendiri bukan sebelum. Oleh itu, aspek pendidikan dan pencegahan perlu ditekankan lebih awal terutamanya di peringkat universiti. Penulis turut menyokong hujahnya dengan data tempatan daripada laporan kesihatan kebangsaan tahun 2017. Hasil laporan tersebut menunjukkan bahawa 1 daripada 5 remaja mengalami kemurungan manakala 1 daripada 10 pernah berfikir untuk membunuh diri angka ini jelas membuktikan bahawa isu kesihatan mental semakin membimbangkan dan tidak boleh dipandang ringan dalam konteks pelajar universiti tekanan seperti ini boleh menyebabkan hilang motivasi belajar gangguan tumbuan serta masalah dalam hubungan hubungan sosial dalam kes lebih serius ada pelajar berhenti belajar akibat tekanan emosi yang terlalu berat Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Azim Mansur. Akan membincangkan mengenai punca-punca masalah kesihatan mental dalam kalangan pelajar institusi pengajian tinggi iaitu IPT. Dalam artikel ini, penulis menghuraikan beberapa faktor utama yang menyumbang kepada peningkatan masalah kesihatan mental dalam kalangan pelajar universiti antara punca yang dikenal pasti ialah yang pertama ketidakstabilan keluarga tekanan akademik masalah kewangan dan juga persekitaran sosial yang menekan jadi kita pergi kepada isi yang pertama iaitu faktor keluarga memainkan peranan yang sangat penting penulis memetik kenyataan daripada pengarah kesihatan negeri Terengganu yang menegaskan bahawa keluarga yang tidak harmoni Sering bergaduh atau kurang komunikasi berkesan boleh menjejaskan kestabilan emosi anak-anak khususnya pelajar universiti yang masih dalam fasa peralihan menuju ke peringkat yang lebih dewasa. Kegagalan ibu bapa untuk memberi sokongan moral dan kasih sayang menyebabkan pelajar berasa terasing, tidak dihargai dan akhirnya terdedah kepada tekanan jiwa. Bagi pelajar yang tinggal jauh dari rumah, ketiadaan sistem sokongan keluarga menjadikan mereka lebih mudah tertekan apabila menghadapi cabaran dalam pelajaran maupun kehidupan sosial. Kemudian kita beralih kepada isi yang kedua di mana isi yang kedua ini merupakan tekanan akademik yang telah menjadi salah satu penyumbang terbesar kepada stres pelajar. Kajian yang dibuat oleh Suryani dan juga Suraini pada tahun 2005 mendapati antara 70 hingga 90% pelajar mengalami stres akademik terutamanya apabila berdepan dengan beban tugasan, peperiksaan berturut-turut dan juga persaingan untuk mencapai keputusan cemerlang. Dalam dunia pendidikan masa kini, Pelajar bukan sahaja diukur melalui pencapaian akademik tetapi juga melalui penglibatan kurikulum dan keupayaan untuk menyesuaikan diri dengan pelbagai tanggungjawab serentak. Keadaan ini boleh menimbulkan tekanan mental yang berpanjangan dan boleh membawa kepada simptom seperti keletihan emosi, hilang motivasi serta kemurungan ringan. Seterusnya kita pergi kepada isi yang ketiga iaitu berkenaan masalah kewangan. Masalah kewangan juga sering menjadi punca utama tekanan dalam kalangan pelajar universiti itu sendiri. Ramai pelajar khususnya yang datang daripada keluarga yang berpendapatan rendah terpaksa menanggung kos sara hidup yang semakin meningkat. Beban untuk membayar sewa rumah, pengangkutan makanan dan yuran pengajian menjadikan mereka sentiasa berasa cemas tentang kestabilan ekonomi diri. Ada dalam kalangan mereka yang terpaksa untuk bekerja sambilan bagi menampung keperluan dan keadaan ini boleh menjejaskan fokus terhadap pelajaran. Kesan jangka panjangnya, pelajar mudah berasa tertekan, cepat marah serta hilang keyakinan diri untuk berjaya. Selain itu, persekitaran universiti yang menekan juga memberi kesan terhadap kesejahteraan mental pelajar hubungan sosial dengan rakan sebaya pensyarah serta budaya persaingan yang kuat boleh mewujudkan suasana yang tegang pelajar yang sukar menyesuaikan diri dengan persekitaran baru terutama pada tahun pertama pengajian cenderung untuk mengalami perasaan terasing atau rendah diri Kohn dan Fraser tahun 1996 turut menegaskan bahawa faktor seperti beban tugasan yang berlebihan, tekanan waktu belajar dan juga konflik dalaman antara kehendak diri dengan harapan masyarakat turut menjadi penyumbang kepada stres dalam kalangan pelajar. Kemudian dari segi struktur idea, penulis menyusun hujahnya dengan logik dan teratur yang bermula daripada faktor individu kemudian diikuti dengan faktor keluarga seterusnya aspek akademik dan sosial susunan ini memudahkan pembaca untuk memahami perkembangan punca masalah secara menyeluruh walau bagaimanapun perbincangan yang dikemukakan masih bersifat deskriptif dan boleh diperkukuh lagi dengan analisis mendalam tentang bagaimana faktor-faktor tersebut saling berinteraksi antara satu sama lain. Sebagai contoh, tekanan akademik mungkin berpunca daripada masalah kewangan atau kurangnya sokongan sosial daripada keluarga dan rakan sebaya. Walau bagaimanapun, bahagian ini tetap dianggap penting kerana penulis berjaya memberikan gambaran yang menyeluruh tentang pelbagai aspek kehidupan pelajar yang boleh menjejaskan kestabilan mental mereka. Ia secara tidak langsung menunjukkan bahawa kesihatan mental bukan hanya bergantung kepada kekuatan diri individu itu sahaja, tetapi turut dipengaruhi oleh persekitaran sosial, ekonomi dan emosi yang melingkungi kehidupan pelajar universiti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Alia Aini binti Sepin dari BM3. Peng... Keempat dalam kumpulan ini akan mengupas dengan lebih mendalam tentang tahap kesihatan mental dalam kalangan pelajar institusi pengajian tinggi serta kesannya terhadap kehidupan dan prestasi akademik mereka. Untuk memulakan, izinkan saya menjelaskan bahawa kesihatan mental pelajar bukanlah isu yang boleh diperanangkan. Menurut penulis artikel ini, tahap kesihatan mental pelajar sangat berkait rapat dengan prestasi akademik dan kesejahteraan hidup mereka secara keseluruhan. Dalam artikel lain, pelajar yang mengalami tekanan emosi, kebimbangan ataupun kemurungan cenderung menunjukkan prestasi akademik yang lebih rendah dan kurang stabil. Sebagai contohnya, kajian oleh Zaid Mustafa dan rakan-rakan menunjukkan bahawa pelajar wanita lebih mudah terdedah kepada stres berbanding pelajar lelaki. Hal ini disebabkan oleh peranan dan tanggungjawab yang tinggi yang perlu mereka galas bukan sahaja dalam konteks akademik malah dalam kehidupan peribadi dan sosial. Tekanan ini boleh memberi kesan langsung kepada motivasi pelajar uh, dan tahap keyakinan diri mereka. Seterusnya, kajian oleh Syamsuddin dan Cheong 2016 pula menyokong pendapatan ini dengan menyatakan bahawa terhadap uh, sorry, terdapat hubungan positif antara tahap kesihatan mental dan prestasi pelajar. Maksudnya di sini, semakin baik kesihatan mental seseorang pelajar, semakin tinggi potensi mereka untuk mencapai kejayaan akademik. Ini menunjukkan bahawa kesihatan mental bukanlah sekadar isu psikologi tetapi juga faktor penting dalam pencapaian akademik. Baiklah, kita lihat dari segi sudut keutuhan idea. Uh, penulis artikel ini berjaya menghubungkan dapatan kajian dengan cadangan tindakan yang praktikal. Antaranya keperluan institusi pengajian tinggi untuk menyediakan bimbingan kaunseling program sokongan emosi dan ruang selamat untuk pelajar meluahkan perasaan. Cadangan ini sangat relevan dengan situasi semasa, terutamanya selepas pandemik yang memberi kesan besar terhadap kesihatan mental pelajar. Selain itu, dari segi gaya penulisan, dalam artikel ini penggunaan bahasa yang formal, berfokus dan tidak bersebelah. Penulis menyampaikan hujah dengan jelas dan menyertakan sokongan data yang sesuai. Apa yang menarik? Uh, yang menariknya ialah penulis turut menyeru agar semua pihak termasuklah universiti, keluarga dan masyarakat memainkan peranan yang aktif dalam menyokong kesihatan mental pelajar. Pendekatan ini menunjukkan bahawa isu ini bukanlah tanggungjawab individu semata-mata, tetapi memerlukan kerjasama pelbagai pihak. Sebagai tambahan, penulis turut menekankan bahawa kesedaran awal dan literasi kesihatan mental perlu dipupuk uh, sejak awal. Ini termasuklah melalui kempen kesedaran, latihan pengurusan emosi dan akses kepada sumber sokongan yang mudah dicapai oleh pelajar. Dengan adanya sokongan seperti ini, pelajar akan lebih bersedia menghadapi cabaran akademik, sosial dengan lebih berkesan. Sebagai penutup bagi bahagian ini, saya simpulkan bahawa kesihatan mental pelajar bukan isu peribadi tetapi merupakan tanggungjawab bersama untuk menjamin kesejahteraan generasi muda yang sedang menuntut ilmu artikel ini berjaya membuka mata kita, membuka mata kita tentang kepentingan memahami dan menangani isu kesihatan mental secara menyeluruh itu sahaja kupasan saya untuk bahagian ini terima kasih atas perhatian semua saya serahkan kepada pembentang seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baik, saya Siti Maisara. Akan menutup pembentangan kami dengan bahagian kesimpulan dan analisis kaya penulisan artikel ini. Secara keseluruhannya, Artikel ini ditulis dengan struktur yang tersusun bermula daripada pengenalan isu, diikuti huraian masalah, faktor penyebab, tahap kesihatan mental dan diakhiri dengan kesimpulan serta cadangan. Dari segi gaya penulisan, penulis menggunakan bahasa akademik yang tepat dengan sokongan rujukan yang kukuh daripada pelbagai kajian tempatan dan antarabangsa. Hal ini menunjukkan keutuhan sumber dan keboleh percayaan artikel tersebut. Namun, dari sudut koherensi, artikel ini boleh ditambah baik dengan analisis yang lebih mendalam terhadap hubungan sebab dan akibat antara faktor tekanan dan prestasi pelajar. Dalam bahagian kesimpulan, penulis menyeru agar semua pihak termasuk pihak universiti, masyarakat dan badan kerajaan bekerjasama membentuk kesejahteraan pelajar dari segi mental, emosi dan spiritual. Secara keseluruhannya, artikel ini memberikan panduan penting kepada pihak berwajib tentang keperluan intervensi awal dalam menangani isu kesihatan mental di institusi pengajian tinggi. Sekian, terima kasih.